So hari ni dah akan buat vlog One Day in My Life. Macam vlog hari ni kita nak keluar kan. Sorry dah lama dia tak buat video. Sebab macam Ida ada buat video dekat Redang. Ida ada record dalam air, masa snorkeling semua. Tapi macam malas gila nak edit. So kalau korang tengok video ni, video Redang dah post. So jangan lupa tengok video Redang. Sebab video yang ni kan Ida akan edit lepas video Redang. And video Redang tu ada 3 part. Sebab ada kita pergi sana 3 hari. So sehari Ida buat satu video. Tak tahulah akan ada 2 ke 3 video dekat Redang. So ni Ida tengah pakai hand socks. Sebab Ida pakai pijama. Ida dah mandi. Tapi Ida punya baju tak gusuk lagi. So ni Ida nak buat makeup. Ida nak tunjuk macam mana Ida buat eyebrow. Sebab dekat Ida tak tahu makeup sangat tau. Tapi yang Ida paling suka buat adalah eyebrow. Sebab kalau tak buat eyebrow macam muka pelik. Tengok, dia pun tak ada makeup, macam muka pelik. So ni Ida kena cepat-cepat sebab dia nak pergi. Ni dia pukul 9, Ida tadi bangun pukul 11. Pukul 11, 5, 6, 7. Pukul 7. So ni kan, Ida pakai tudung jersey. This is my favourite tudung untuk pergi sekolah. Sebab kat France kan, tudung macam tak bolehlah pakai tudung yang pin-pin tu kan. So Ida pakai yang ni senang. Ida kena beli lagi lah sebab kat France dia punya jersey dia macam keras. Dia macam soft gila. So rasa nak beli banyak. So ni kan Ida beli dekat shopping mall. Orang tu follower mama. Dia follower mama. So dia bagi macam free. Tapi memang bayar jugalah sebab dia bagi tudung banyak gila. So ni suka sangat. Jersey ni my favourite. Hitam, it's my favourite. Jadi kita akan start makeup. Kalau Ida tengok sana sebab Ida punya cermin kat sini. So ni first Ida akan tunjuk Ida guna apa untuk buat eyebrow. So first Ida akan tunjuk apa produk Ida guna. So first kan, kita akan letak cream, eye cream. Ida guna eye cream supaya kalau blend concealer, concealer tak macam buruk-buruk lah. Macam tak tahu lah nak cakap apa, tapi kalau letak cream, eye cream, memang korang punya eyebrow akan cantik. Ni first time Ida make up sambil pakai tudung. So yeah, and this is my backpack jade dengan bag Converse. And then Ida akan buat video lain bila entah. Ida akan buat video haul apa Ida beli kat Malaysia. Sebab Ida ada beli banyak barang dekat Shopee. Sebab Shopee is my best friend. Sebab kat France tak ada barang macam tu. And then Shopee ni murah kan. So yeah. So ni. And then kan, Ida dah lama tak buat video macam cakap tunjuk muka semua. So ni cream letak macam ni. Cream, eye cream ni bukan kena pakai. Just sebab Ida suka pakai kan. Sebab nanti concealer pelik. So ni dah akan blend untuk aku. So hari ni keluar dekat KLCC. Tak tahu lah nak buat apa. Sebab ikut tu lah kan. Hari ni tak tahu lah nak pakai baju apa. Tapi I think Ida akan pakai kemeja putih yang beli kat Shopee. Lepas tu beli, pakai blue jeans. Blue jeans ni pun beli kat Shopee. Nanti dia akan buat haul apa semua Ida beli kat Shopee. Sebab memang beli banyak barang tau. Tapi tak ada masa nak vlog. So nak buat haul. So ni jeans Shopee biru. Lepas tu Ida tak pernah pakai. Baru je beli. Lepas tu kemeja putih. Tapi tak tahu lah kemeja putih ke apa ni. Okay. So untuk eyebrow Ida akan tunjuk sekarang. Sorry lah backpack ni, you know lah. So ni dah akan tunjuk dekat korang apa produk Ida guna. So first untuk eyebrow sebenarnya Ida guna pomade yang tak dekat sini. Dia pomade Ida beli dekat kedai dekat France nama Lidl. Ida beli satu euro je tapi dah habis. So Ida beli cream ni dekat Shopee kan. So yang ni warna coklat. Nanti dah tak tahulah boleh letak link ke dalam bio. So kalau Ida tahu letak, Ida akan letak dekat bio kan. So ni macam ni.
Lepas tu, Ida guna brush macam ni yang kecil. Ni pun beli kat Shopee. Lepas tu, concealer. Korang kena guna concealer. Biasanya, Ida guna concealer colour ni. Ni beli dekat France. Sebab my favourite. Ni colour light sand. Dia yang paling putih. Tapi sebab Ida pergi pulau semua, Ida punya kulit dah hitam. Sebab kalau buka tudung kan, guys, my face yang ni hitam, yang lain putih. So, ni concealer yang biasa guna ni dah putih sangat. So, Ida ada ambil yang ni pun dari France. So, ni Ida ada beli dekat France pun, colour hitam sikit. So, ni colour colour honey. So, ya, macam ni kan. Pertama kan. So, ni dah guna ni sekarang sebab kulit dah hitam sikit. And then, kalau pakai ni macam hantu. Muka putih gila buruk. So, first, ni Ida kena cepat ni sebab I don't have many time ni. Sebab dah nak pergi. Lepas tu, Ida guna setting spray dekat beli kat France. Lepas tu, untuk concealer, Ida guna brush ni. So, ni kita akan start. So, ni dah akan, Ida kena cepat ni. We don't have many time. So, okay dah. So, ni kita akan guna brush ni. Brush ni kita akan cubit dengan cotton ni. So, eyebrow kita macam ni, okay? Ni kita, tak tahulah macam nak explain guys. First time ni dah buat video makeup ni. Ini kita tak tertutup ni. Tak apalah. Oh my god, first time dah buat video ni, takutlah. Tengok ni cermin. So, ni dah kena brush dulu. Lupa pula nak brush apa. Sorry lah, ini first time Dan buat video makeup. Setting video pun buruk, tapi tak apalah, korang tahu kan. I tak pro. Okay, so ni kita akan buat yang kat bawah dulu. Macam ni, kat bawah. Lepas tu kat atas. Macam ni kan. Lepas tu kita akan colour dalam. Kita akan colour. Korang tahu tak mana jual tudung jersey hitam murah? Macam RM4 ke? Sebab dia nak beli banyak untuk France. Sebab kat France dia tak soft. Dia best. Tapi dia macam keras. Tu macam tak best. Oh my god, nampak kat belakang. Tak apa. So ni kita ke up. Macam ni kan. Alah, dia letak pula banyak kat bawah ni. Macam ni kan. Lepas tu kita akan buat the same right punya side. Ida selalu start dekat kiri. Sebab Ida punya eyebrow dekat kiri macam lagi cantik dari eyebrow kanan. So ni kita akan buat ke dalam. Macam ni kan. Kulit ni. Lepas tu ni macam pelik kan. So kita akan brush. Kita akan brush. Brush ni kecil sangat bro. Kita akan brush macam ni kan. So ni tak nampak pula. Kat sini pun. Macam ni. Korang tengoklah okey ke tak. Lepas tu kita akan cubit ni. Lepas tu kita akan buat macam ni kat sini. Tapi dia tak boleh kena ada banyak sangat kat depan ni. Sebab nanti nampak sangat fake. And then nampak buruk. So kita akan buat macam ni je. Up. Macam ni kan. Lepas tu kita akan brush macam ni. Oh my god, video ni dah 10 minit. Macam mana ni orang nak buat vlog hari, kena buat vlog lagi satu pula. So, okay. So ni kan macam pelik kan. So ni, sorry lah sebab Ida tak biasa buat video tak pakai makeup. Tadi pun macam muka pelik kan. Macam muka tak mandi. So ni Ida akan ambil brush ni. Sebenarnya brush ni untuk eyeshadow. So ni kita akan, ada orang kan dia bawa macam ni je, tapi kita orang tak nak banyak concealer. Kita nak pakai concealer ni untuk cantikkan
kita punya makeup bukan untuk apa kan. So ni dah akan tunggu anda tunjuk nanti. So dia tahu sebab kadang-kadang dia macam tak tahu sangat ni cakap Melayu. Sebab I don't know all the words in Malay, so macam tak pro kan. So ni pasal kita baca ni. Lepas tu kita akan buat ke atas. Ini peliknya first time buat makeup pakai tudung, macam mana ni nak blend. Ke atas pun so ni kan, this step dengan concealer important gila sebab nanti korang punya eyebrow macam Angry Birds, tahu tak? Emoji Angry Birds yang buruk tu, yang eyebrow besar hitam. So concealer ni untuk bersihkan kita punya eyebrow lah kanan. So ni dah buat kat bawah. Tapi first time kalau korang nak cuba buat eyebrow ni memang susah. Ida bukan pro pun kan, tapi macam betul susah nak buat eyebrow ni, tapi kena train. So ni dah buat kat atas. Cepat lah Ida, tak gosok baju lagi buat video pula. So ni dah, kita dah letak concealer. Lepas tu ni kita akan buat balik ni, supaya dia cantik, lagi cantik kan. Kita akan colorkan lagi. So tak tahulah video ni akan ada do, tak tahulah akan, video ni akan buat, eh, tak tahulah macam mana cakap, tak tahulah video ni akan jadi video vlog atau video tutorial eyebrow. Sebab ni dah berapa minit. So ni macam ni kan, ni macam tebal sangat, tak apalah. So ni kita akan blend macam ni kan. So tubuh ni dah blend sebab nak buka tudung sekejap, sebab macam susah nak buat. Okay, so ni dah blend, tengok. So ni dah akan buat makeup, Ida akan letak sikit concealer semua kan. Sebab muka ni macam, dulu kan Ida ada banyak gila jerawat. Ida ada banyak gila jerawat, Ida macam semua cream kat fronting tu untuk remove. Alah, dah tak ada cream ke untuk remove makeup kan. Untuk remove makeup pula, untuk remove, oh my god tu tak banyak. Untuk remove apa, jerawat. Tapi tak function, rasa nak menangis. Tapi ni kan, Ida takkan tipu. Tapi sebenarnya, alah dia letak krim kat tudung pula. Sebenarnya Ida tak ada, nampak dia bercin. Ida tak ada apa, Ida tak ada skin care routine. Ida punya muka basuh, kalau Ida punya muka basuh dengan sabun yang biasa, sabun keras untuk muka dari France, yang sabun putih Dove tu, brand Dove. Lepas tu krim pakai, kalau tak lupa, sebab kadang-kadang lupa, so tak pakai krim, tak bagus. Tapi dia memang kadang-kadang lupa nak pakai krim juga. So okay, ni dah kena cepat. Mama dah pusing dah. Okay, so ni kita akan ambil foundation. Alah, foundation dah hilang. Astagfirullah. Tak pula. So ni kita akan letak concealer sikit kat sini je, macam ni, macam ni. Sebab ni tak ada masa, mama tengah bising. Tudung semua tak busuk lagi. Habis raden. So kita nak buat ni supaya macam cover yang merah-merah, pipi merah ni. Tu je. Sebab jerawat, Ida ada jerawat je tu. Oh my god, Ida je tu, Ida tu je jerawat. Tapi macam Ida tak suka cover sebab nanti lagi teruk jerawat tu. So daripada tadi nampak ada bercin kat mana je. So dah
Ida buat ni sekarang hari ni sebab macam tak masa. Sebenarnya Ida nak buat lip matte. Nak pakai lip matte tapi dia macam tak ada masa. So ni dah nak gosok baju, pakai tudung. Lepas tu kita sambung vlog. So ni tadi dah pakai setting spray. So sebenarnya kan Ida biasanya pakai highlighter tapi ni tak ada masa. So yeah. Okay, so back to my video. So ni Ida baru gosok baju. So ni baju Shopee tengok. Oh my god, fondant jatuh. Astaghfirullah, tak pronya. Tunggu kan guys. Kalau fondant pecah ni memang menangis. So ni kemeja beli kat Shopee yang biasa kan. Tapi dia punya kualiti Ida kejap. So ni kan, first tunggu-tunggu Ida akan cakap pasal kemeja lepas tu. So ni Ida akan buat lip, Ida akan buat lip matte. Nak tunjuk korang macam mana dia buat. So ni kan, tunggu-tunggu sabar. So ni tadi dah baring dekat katil buat editing video ni. So video ni kan, I think Ida akan post video ni sebelum video redang. Sebab video redang tu macam susah nak edit. Sebab ada 3 video, ada 3 hari video Ida kena edit. So macam nanti lama kan nak post video YouTube, kena tunggu berapa minggu kan. So Ida akan post video ni dulu. Lepas tu Ida akan post video redang. Kalau ada masa, insyaAllah ada masa kan. So ni Ida akan make up, Ida akan buat lip matte. Lepas tu Ida akan buat, Ida akan prepare bag Ida. Bag untuk keluar. So first Ida akan buat a mini vlog. Just kidding. So ni my makeup. Makeup apa? Ida nak cari apa tadi? Oh. So ni kita nak tengok dalam bag. So ni, sorry lah, ni macam Ida stress, tak pro lah. Okay, so tadi Ida ingat brush ni dekat makeup, bag makeup tapi dekat bag ni. So ni Ida akan pakai lip matte, lip matte mama jual. Tapi ni dah tak jual kot, tak tahulah. So ni Ida akan ambil tint ni. Tutorial ni, lip matte ni, kita akan cuba ada lip besar sikit. Sebab Ida punya bibir ni macam kecil, macam baby. So back to my mirror, kita akan pinks. Macam ni dulu kat bawah. Tadi kan Ida tengah editing video ni, nampak sangat nampak dah bucin, buat malu je. Kena buat macam ni. So buat kat atas pula. Lepas tu kat atas. Lama pula tak orang tak ada lagi. Macam ni kan? Okay, tadi mama saya message. So ni kita akan tunggu 5 minit. Ni buruk tapi nanti akan cantik. No worry. So ni tunggu sebab macam buruk. Okay, so ni kita tunggu 5 minit. Bukan 5 minit, kita tunggu 2 minit ke kan. So yeah, okay, dah 2 minit. So ni kita akan buat macam ni. Macam ni. Sebab kalau pakai lip matte terus kan, nampak bibir lagi kecil. Ni bukan nampak besar gila kan. Tapi dah prefer buat macam ni. Kalau pakai directly kan, dengan brush ni dah tak suka sebab macam tak kemas. So okay, so ni kita akan prepare bag. Hari ni nak keluar dekat KLCC.
okay, so kita akan shopping sikit kot, tak tahulah, ambil gambar semua. So hari ni Ida ada bawa dua beg dekat Malaysia. Ada bawa beg ni, beg Primark. Lepas tu beg ni Michael Kors. Tapi Ida orang yang tak suka mix banyak colour. So ni sebab pakai biru, pakai jeans biru, baju putih dengan tudung hitam. Ida kalau pakai baju 3 colour maksimum sebab nanti macam untuk Ida macam pelik. Orang lain cantik je pakai tapi untuk Ida macam tak suka kan. So hari ni kita akan pakai beg hitam ni. Ida selalu pakai sebab hitam. Okay, so dalam beg ni kita akan letak satu perfume ni. Perfume ni kan kecil macam ni. Lepas tu kita kena refill sendiri. So memang best supaya ada satu perfume dalam beg setiap kali keluar. So ni ada lagi perfume yang sebab semalam Ida tak guna semua. So Ida akan ambil yang lain kalau jumpa kat mana. Okay, apalah kita akan pilih sama. Kita akan refill dengan perfume sama. So ni Ida beli RM3 satu. Ida ada beli banyak. So perfume Ida ada beli kat Shopee. Banyak gila Ida beli Victoria's Secret. So Ida akan tunjuk kat korang nanti dekat next video. So ni kat bawah ni kan, kena buat macam ni pasal refill lah. Ida suka ada perfume dekat dalam bag. Sebab macam imagine nanti tak bau, nanti bau busuk apa. Okay, so ni dah refill sampai atas. Tak tahu nampak ke tak, tapi kat sini nampak kan. So ni hari ni Ida pakai yang coconut punya. Spray sikit kat baju. So ni dah pakai fresh coconut and sandy toes. Macam ni kat sini. All a dream. Ni packaging baru. Selalu kan Ida pakai ni vanilla lace. Tapi nak tukarkan sebab Asyik pakai yang sama. Oh my god, what is that? Okay. So ni dalam bag Ida selalu ada ni. Ni macam sabun, paper sabun beli dekat France 1 euro. Bukan 1 euro, tak tahulah tapi bukan 5 euro lah. Below 5 euro. So macam ni ada sabun, lepas tu basuh tangan. Sebab selalu kan kalau keluar kadang-kadang tak ada sabun, dah habis. So kena selalu kena ada yang ni. Lepas tu Ida ambil pencil eyebrow. Sebab kadang-kadang kan Ida tidur dalam kereta, lepas tu tangan pergi ke eyebrow. Lepas tu keluar, my eyebrow gone. So kena ada ni. Brush ni Ida beli dekat Ninso. Ninso Ida beli RM2 10 sen. So colour, tak tahulah colour apa, tak ditulis. Tapi colour sama dengan eyebrow. Dia punya brush pun comel. So lepas tu kena ada cermin kan. Kena ada cermin. So ni cermin bawa dekat, dari France. Cermin macam China style tapi tak. Lepas tu selalu kena ada chewing gum. So ni baru beli semalam dengan Tara, my cousin. Beli dekat sebelah kedai mamak. Sebab kat sana RM1.20. So macam murah kan. Sebab dekat kedai macam 7-Eleven Ida nampak RM3 satu. RM3 ke RM2.50 mahalnya. So Ida ada beli banyak. So ni yang basic punya. Lepas tu Ida ada ambil yang ni untuk pin. So ni kawan mama bagi. Dah 2 hari kita pergi rumah dia, dia bagi. So thank you so much. Dia jual kaftan. Kaftan, the kaftan by Moon. So ni ada pin dalam. Lepas tu tu je lah. Untuk my mini pocket dalam bag. Lepas tu dah ambil lah lip matte, brush lip matte dengan satu lip gloss. Sebab lip gloss ni kena letak last kalau keluar. Tak pakai sekarang sebab tak keluar lagi kan. So ni beli kat Primark, tak pernah guna. Pernah guna tapi tak guna banyak. So ni bau wangi gila, dia bau macam strawberry, cherry kan. Okay, so ni dah letak dalam mini bag. Mini bag, bukan mini bag, dekat sini. Ida letak semua kat sini. Lepas tu Ida bawa power bank. Power bank ni besar sebab Ida kan kat luar, Ida selalu guna phone kalau buat video ke, kalau kan. So ni nenek belanja. Ida nak bayar tapi dia tak nak, annoying kan. Tapi thank you nenek beli beli apa nama? Beli power bank. So ni power bank 30 apa? 30 ribu. Cak.
Melayu ke cakap RM30,000? Tak tahulah, tapi yang powerful punya sebab tu lebih besar. Lepas tu charger ni dah beli dekat kedai mana entah RM3. Lepas tu dia beli ni, comel kan? Yang ni RM6. So ni selalu kena ada power bank. So lepas tu ada satu mask, new mask kita bawa. Yang ni kan extension ni dah patah, dah rosak, so kena tukar. Tengok, dah rosak sedih. So sebenarnya kan mama ada beli extension yang cantik tu untuk pakai tudung, tapi hilang, tak tahu mana. Dia kat bilik ni tapi tak tahu mana. Okay, so Nikit dah kena pergi, so kena cepat. Asri dah bawa satu bag ni, ada duit sikit. Sebab sebenarnya dia punya ini, tapi besar sangat untuk bag ni. So Ida dah ada duit sikit dalam ni. Lepas tu Ida ambil AirPods Ida. Tu bukan yang Apple punya, Ida beli dekat kedai. Tengok, kalau buka pun ada benda merah. Nampak tak? Ada lampu merah. So it's not real. So lepas tu Ida ambil tu je lah dengan phone. So yeah, ni dah pandai. Ni dia nak pakai baju, nak pakai tudung, nak pakai perfume. Lepas tu kita akan, Ida akan buat video lagi. Okay guys, so ni Ida dah prepare, Ida dah make up, Ida dah pakai baju. So ni tunggu mama, mama pun nak pakai baju, pakai tudung. So ni dah pakai tudung ibu. Oh, kalau korang tak tahu, ibu tu kakak mama tapi kita orang panggil ibu. So ibu ni, dia pinjam tudung ni kat mama. Tapi dia nak pakai hari ni sebab dia macam 2 meter. So boleh, sebab baju ni kan, kalau duduk dekat dalam kereta 5 minit, baju belakang dekat belakang tu dah keromok, macam tak pernah gosok baju tu. Tapi Dan penat-penat gosok kan, so tak nak nampak keromok macam tu. So Ida pakai tudung labu kat belakang supaya hide lah sikit kalau keromok. Sebab nanti Ida keluar dekat KLCC, imagine orang tengok kan, dia cakap, oh my god, budak tu tak gosok baju, malulah kan. So yep, so ni Ida nak kemaskan katil. Lepas tu Ida akan lipat dalam katil. Tunggu mama bersiap. So ni tahu Ida tengah insiden. So ni tengah tunggu. Ida pun tudung ni macam ke depan sangat, ke belakang, ke depan sangat. Outfit of the day. So ni seluar ni pun Shopee, tengok. Ni perfume I. So ni dah nak on aircon. Kita nak pergi kat salon. Abang pun tak mandi lagi. Dan dah siap, dah pakai tudung semua. Tahu tak, kalau kita orang keluar, hari-hari dah kena tunggu sebab Ida mandi awal, dia orang mandi lambat. So yep. Nanti kan Ida akan buat kat uji. Hi guys, so today video. Ini kejiri tu. Mama panggil. Kelana. Hi guys. So ni kita nak keluar. Tengok, hari-hari keluar, hari-hari abang yang last. Outfit of the day. Kedinya Ida pakai slipper je. Ida ada bawa Converse putih, tapi pakai dalam kereta sebab nanti lambat. Tu tak, slipper ni pun Ida beli dekat Shopee. Ida rasa kan kemeja ni nak beli warna hitam, sebab tak ada kemeja warna hitam kan. So kenalah ada kemeja warna hitam, warna putih. So yup. Tak tengok kan, dia orang nampak kita orang buat apa. Oh my god, so malu. Tahu tak, tadi Ida baru duduk dekat meja makanan, dekat tempat makanan tu, dekat homestay. Lepas tu dia punya baju kroma kat belakang, kat buntut tu. Malu je, tapi takpelah. Nama pun baju Shopee. So yep. So ni my driver dah sampai kat bawah. Tengok my driver.
Kami tunggu mama sebelum ambil lift. Habis sekarang lah, malas dan nak turun. Untuk tunjuk dekat korang apa kita beli. So Ida tak beli apa sangat sebab Ida cari tudung yang macam pagi tadi dah pakai warna hitam, tapi tak ada warna hitam. Ada warna banyak color tapi tak ada warna hitam. So Ida tak beli. So Ida ada beli 2 set baju top dengan seluar. So ni dah buat macam ni kan sebab nanti nampak dia bercin dengan leher. And tak boleh nampak leher kan. So ni Ida kan penat. Dalam kereta tak sempat tidur sebab macam tengah editing sikit. Ni Jack, you can do a vlog, you know. Yeah. Sebab ni so ni kan sebab dalam kereta Ida editing sikit video yang ni. Ida tengah start editing. Lepas tu malam ni Ida ni dah macam nak tidur kan. Oh my god. Oh. Ye, sabar je lah benda ni. Tunggu guys. Okay. So, malam ni sebelum tidur, Ida akan edit video ni. Lepas tu Ida akan post. Tapi tak tahulah video tu akan post bila. Sebab Ida ingat vlog 1 dengan vlog 2 perhentian, Ida punya internet dekat home sini tak ada wifi. So, kena guna internet dekat phone. So memang slow gila nak download YouTube. So I hope hari ni, malam ni okay. And then esok pagi video ni dah post. So ni kita Monday kan. So I hope esok
video ni akan post. Sebab editing tinggal sikit je lagi. So okey lah kan. So Ida ada beli set baju warna maroon dengan set baju warna hitam. Set baju ni biasa macam baju first. Ida suka pakai baju macam ni sebab kalau malas nak cari seluar, nak gosok kemeja, nak cari top dengan apa entah kan. So pakai je set ni. Ada seluar, tengok seluar dia oversize. Seluar lepas tu dengan top dia. Top dia free size, tapi yang size tu adalah seluar. Tengok, ini memang besar. Top, lepas tu ni ada pocket depan, mana entah dah hilang. Oh, kat sini. So ni first time dia beli set baju hitam sebab memang tak ada. Kat France pun tak ada. So yeah. Lepas tu maroon, tapi malas lah nak buka. Thank you guys tengok video ni. Jangan lupa subscribe, like dan comment. Bye. And then ni pelik lah sebab macam tak tahu nak cakap apa last part video ni. Macam bye kan. Bye.